aku pun siang ni baik buruk ni. Aku gaming dah padu pun tu. Dah keluar STB apa dia? Aku recording lah. Okay. Hai, tak malam recording. Lagi saya start kan. Nak tidur yang? Dua awal sekejap dia. Z nak on ni. Z stop ada weh, stop B ada, Skull. Oh, dekat top A eh. Top A satu. Tok sofa, tok sofa. Down, down, down. Jaga tangga spawn dia eh. Aku saya nak naik tu, dua orang nak naik, dua orang. Woi, satu dengan aku. Dekat LA. Dua eh. Eh, tangga sofa ni spawn. Mission accomplished. Bodoh saya dari casual sampai sekarang. Shotgun bodoh ni juga. Carry team. Salah aku carry team. Sila sabar sana. Weh, hey, milik. Bola terus shot. Balik belang. Dah bila dia spam dah. Tanjung Rambutan. Hey, spawn dia top, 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 tangga dia top, tangga dia top. Yang atas eh? Hmm, dah rambut top. A bomb has been planted. Ui, top, top boss, dia pergi top B. Dia dah? Top B, top B. Mission accomplished. Ha ah, ala, bodoh. Tak kena alternate teh. Main je lah. Lemah lah. Tengok. Dah mampu sudah. Aku tak tahu aku kat mana. Kat top A satu eh. Top dia eh. Okay, start. Eh, dekat. Allah, tak kena mati. Top dia eh. Okay. Ultra kill. B ada. B, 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 hey. B. Kat B, kat B okay. Last. Aku pergi, aku pergi, aku pergi. LB, LB. LB eh. Yeah. Kat mana? LA. LA, bawah tu bawah. Headshot. Awesome. Yeah, that's why I like seeing it. Apa tu, Mak? Mana aku tahu, bodoh! Ni Miss Liana ke? Bukan eh? Tahu lah. Ui, LA, LA, LA. LA, LA, LA. Mana? Entry budak. Tok sofa ada satu eh. Eh, backsteps ya, base kita. Base kita nak, dah nak keluar dah. Sofa. Dia depan top kita. Pak, set lubang kan? Serius lah? Kau yakin dengan aku eh? Tu! Alah, eh, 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 eh,
Atas. Dia tahu. Sharp bos. Tapi bos sharp bodoh. Bodoh-bodoh. Tandung rambutan. Allah. Office B2. Dia push tak? Ah, tak. Eh, A clear, A clear, A clear. Pergi set A, pergi set A. Alah, Office B. Office B2. Satu kat spawn. Spawn dia, spawn dia. A bomb has been planted. Dalam LA ada satu. Eh, more boss tu. Headshot. Eh, top, eh, top. Awesome. Dekat atas, dekat atas. Mission accomplished. Ayam terketut. Kamal yang ketawa. Saya satu part tu pahalu. Aku diisi. Kau diisi pula. Respon kita masuk. Oh, respon dia ramai gila. Respon dia letak ramai gila. Ada bot, top kiri, top kiri, kiri, kiri. Ui, dia boleh bobos. Ah, suat lah bos. Dalam toilet, aku copot, dalam toilet. Siap, dalam toilet. Siap, bodoh kau. Dalam toilet, dalam toilet. Mati ya. Tak ada. Ah, silau balik buk depan aku. Set lubang. Dekat yeah. Spawn entrance kita eh. Belah sini. Sini ke office, B office. Boleh lah. Janganlah bodoh, janganlah, janganlah. Betul lah, aku tak ada. Pass off tu Allah Zain. Aku tak ada, ada misal bodoh. Tak ada, aku tak main-main. Aku tak main pusing-pusing. Macam, tembak tu tak kena. Bodoh gas tu. Dia satu, dia satu. Tak ah, dia sini. Dah respon ni lagi. Tak, top dia satu eh. Top dia satu, top dia satu nak keluar. Toilet sofa. Dua. Dua nak keluar. Dia keluar straight ke sofa? Straight. Headshot. Awesome. Respon dia ada satu lagi. Respon dia lagi. Bawah, respon bawah. Respon bawah kiri kat tangga. Kiri mus. Smoke out. Aku mati, jalan aku mati. Bodoh. Aku mati. Kanan bodoh, tangga-tangga. Bodoh sial. Tak mati eh, Aaron, kau tembak